guys, welcome back to my channel. Jumpa channel ni, nama kita Farah. Ni kita nak buat eco shop haul. Ni Farah beli dalam 2 plastik, okey. Sekarang, okey, kita start dengan plastik pertama. Okey, plastik pertama ni barang dia sama je semua. Okey, Farah beli ni. Nampak tak? Dia corak kayu. Yang ni sebenarnya untuk lantai. Kita akan sambung-sambungkan dia. Okay. Farah beli ni. Farah beli dalam 10 pieces. Okay. Satu ni RM2. Okay. Dia macam ni lah. Bila korang lekat-lekat je korang sambung. Dia akan macam ni. Bentuk dia macam ni. Cantik lah. Dekat IKEA pun ada jual. Kalau tak silap 9 piece yang besar. Maksudnya besar macam ni. 9 macam ni RM79. Sebenarnya beli kat IKEA lagi berbaloi sebenarnya sebab dia dah macam 4 besar ni. Dan dia ada 9 piece RM79 kot. So lagi satu dia senang nak install lagi. Yang ni dia punya kayu lagi kualiti lah compared to Eco kan. Okay, tapi Farah beli ni bukan untuk guna untuk kegunaan outdoor. Farah nak guna sebagai hiasan bilik untuk wall deco. Okay, tapi Farah akan letak dekat dekat wall macam ni banyak-banyak. Okay, lepas tu Farah nak letak daun yang menjala tu, Farah nak letak dekat sini. So nanti Farah akan share dengan korang gambar dia. Okay, move on to next plastik. Okay, plastik yang terakhir lah. So Farah ni 2 bag dia. Okay, jom kita tengok. The next item yang Farah beli adalah ini. Okay, nampak tak? Dia untuk decoration dekat dapur. Korang boleh sangkut je sebab dia dah ada lubang. Ataupun korang boleh just letak je dekat korang punya shelf dekat dapur tu. Dia ada macam-macam corak hari tu. Tapi Farah grab brand ni, dia macam ada kayu-kayu sikit kan. Cantik kan? RM2 je. Dekat Romantica pun ada tapi pricey sikit lah compared tu dengan Eco. Dia memang kayu yang tebal. Okay, nampak tak? Dia memang kayu. So bagi Farah memang berbaloi lah RM2. Nampak tak? Besar juga. Okay, next item pun barang untuk dapur juga. Yang ni, okay, dia macam ni. Dia boleh buka tutup. Okay, besar. Dia besar juga lah. Besar dua tapak tangan macam ni. Beli ni sebenarnya nak ganti yang dekat dapur tu. Sekarang dah ada tapi dia kecil. Tak muat untuk Farah letak semua macam barang-barang yang untuk buka tin lah apa semua kan. So yang ni dia besar sikit. Masih baik ada ni yang last je hari tu. Untuk dapur lagi. Sebenarnya Farah lama cari ni. Hari tu Farah nak beli dekat Shopee. Tapi sebab barang ni dalam RM4 something kot. Lepas tu shipping fee lagi RM5. So total dalam RM10. Farah fikir tak payahlah. So semalam pergi Eco ada jumpa ni. Okay, nampak? Dia boleh sangkut dekat korang punya apa? Kabinet dapur tu. Yang ni harga dia RM2.10. Yang ada 3 colour. Dia ada colour grey, colour blue and colour pink. Okay, dia macam ni. Dia belakang ni dia korang boleh sangkut. Ataupun kalau korang tak nak sangkut dekat kitchen kabinet macam ni, okay, korang boleh sangkut. Maksudnya korang paku ke ataupun drill kat dinding. Yang ni korang korang sangkut lah. Ataupun korang boleh cucuk dekat bawah ni, buat lubang-lubang. And then korang boleh gantung korang punya, boleh tanam pokok-pokok lah dalam ni eh. So gantung kat dinding banyak-banyak. So cantik lah kalau korang kreatif. Sebenarnya barang murah pun boleh nampak cantik. Betul tak? Kan? Item Farah grab ni lagi. Okay, ni pasu pasu bunga lah. Okay, sebelum ni pun Farah pernah beli. Okay, sekejap Farah pergi ambil yang sebelum ni. Okay. Okay, ni Farah beli semalam. Ini yang Farah beli untuk Eco Shop Haul yang platformnya. Okay, so sekarang Farah dah ada 2. Dan Farah suka sangat corak macam ni. Ini dia murah, RM2 je guys. Okay, nampak? Ini yang sebelum, ni yang sekarang. Farah suka lagi suka yang ni lah sebab dia macam colour, betul-betul colour rotan kan. Dah ada 2. Eh, next item yang Farah beli adalah ini. Okay, whiteboard. Whiteboard yang saiz mini macam ni je. Farah sebenarnya suka sebab apa tau? Sebab dia corak. Nampak tak? Dia macam kayu tepi ni. Dia memang kayu lah tepi ni. And then dia saiz mini. Farah plan untuk letak dekat dapur. Maybe lah nak buat notes ataupun nak letak dekat Farah punya meja kerja. So senang nak tulis nota apa-apa kan. Sebab dia boleh padam. Oh, besar sangat. Next
excited Farah ambil ni. Okay, Farah ambil ni lagi untuk letak Farah punya makeup. Sebab apa Farah suka, sebab satu dia murah lah of course. And then satu lagi, sebab dia boleh stack tau. Sebab Farah dah previous pernah beli yang petak biasa tu je. Yang ni Farah boleh stack dekat dekat atas dia. Nampak tak gambar dia? Dia boleh stack-stack tau. So memang berbaloi sangat, RM2.10 je. So korang boleh letak korang punya lipstick ataupun letaklah korang punya highlighter ke apa kat sini kan. Bukan highlighter untuk tu, highlighter untuk pipi, okay. So Farah beli yang ni lagi satu. Next item yang Farah beli adalah ini. Plastik drop clothes, okay. Apa benda ni, sebenarnya semalam nak balik dah. Lepas tu tiba-tiba nampak benda ni dekat lantai tau. Biasalah ikut kan, banyak je barang sepah-sepah kat bawah tu. So Farah grab yang ni. Sebab Farah tengok dia macam banyak function tau. Boleh guna untuk macam korang nak cat ke. So tak nak bagi lantai kotor kan. Nampak tak? So Farah grab yang ni sebab Farah lepas ni nak buat projek untuk spray Farah punya meja kerja. Nak buat daripada warna kelabu kepada warna gold. So Farah perlukan ni. And size dia pun agak besar. Itu sahaja ke short haul kita pada kali ini. Kalau korang suka video-video macam ni, jangan lupa like and subscribe. Okay? Bye!